these videos. New challenger, dua tim terdiri daripada 6 orang. Okey. Sekarang ni kita macam betul lah. Pasukan pertama terdiri daripada Win. Okey, Win, Win. Grup 1 Win. Seterusnya Jeff, Jeff. Hai. Jimmy lagi. Jeff ganti Jimmy. Jeff ganti Jimmy, Jimmy. Jimmy Win satu tim. Dan yang terakhir untuk pasukan pertama Dennis. Okay, next team apa? Daniel. Azman. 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 Daniel. Oh, Daniel. Okay. Another one. Awang. Awang. Okay. Alright. Apa Edri ref? Kan? Okay, ni referee nanti Awang main nyari Edri. Alright, ni Edri ref. Okay, winner. Anu kasih umum siapa winner dia? Winner. Win. Okay, okay. Plenty win. Okay, alright. Let's go. Let's go, bro.